Petang Selamat semua ya. petang. Selamat petang, Ya, Cik Zaha. Mr. Keller, Puan Sally, Mr. So, Puan Jaslyn, Madam Rebecca, and many others. Okay. Selamat petang dan salam sejahtera. Apa khabar semua? Baik ya? Kabar baik. Okey, harap semua bagus, semua sihat. Selamat Hari Merdeka. Yesterday we celebrated Merdeka Day. Not too late lah untuk me wish all of you happy Merdeka Day. Merdeka, merdeka, merdeka. Right? Okay, cuma sekarang kita belum merdeka daripada penyakit COVID. Betul? Okay. Okay, can we start, Mr. Yo? Can start ya? Okay, tuan-tuan dan perempuan yang saya hormati sekalian, terima kasih kerana join kita pada hari ini. Mr. Abraham, Mr. John also join us. Okay. Terima kasih kepada semua. Jadi tanpa lengahkan masa, saya akan terus kepada penerangan pada petang ini. Ya. Terlebih dahulu saya mengucapkan selamat tengah hari lagi sekali kepada semua yang hadir. Ya. Terima kasih di atas masa yang diberikan kepada Ventros pada hari ini untuk kita saling berkongsi faedah kesihatan. Ya. Yang mana hari ini kita dapati, ya, tanpa kesihatan yang bagus, kita tak mungkin boleh hidup dengan lebih lama. Ya? Sebab kiri kanan, depan belakang, semuanya ada rintangan, ada halangan, ada barrier, ya? Ada penyakit dan sebagainya. Jadi kita harapkan semua orang-orang kita, terutama member of Ventros, leader of Ventros, customer of Ventros, semuanya dalam keadaan yang sihat supaya kita boleh hidup seperti biasa, tanpa ada gangguan dan sebagainya. Baik, tuan-tuan dan puan, saya terus kepada agenda pada petang ini, di mana saya mengambil kesempatan untuk retalk, re-speak balik tentang produk yang kita namakan kolesterol. Dan sekarang pada hari ini kita dapati, kita satu dunia mengalami krisis kesihatan, yang mana kita dilanda dengan satu wabak, satu penyakit yang berjangkit, dan telah meresapi satu dunia dalam masa yang begitu sekejap sahaja, semua terkena. Jadi bagaimana kita nak atasi krisis kesihatan dan bagaimana Ventros boleh membantu anda? Ya. Saya ucap terima kasih kepada semua yang mungkin ada yang join dalam FB Live pada minggu lepas, dan saya minta maaf sebab dalam FB Live pada minggu lepas kita tak ada gangguan teknikal sampai kita terputus. Bila mana kita nak show satu testimoni, kita terputus dekat situ, dan insyaAllah pada hari ini saya akan tunjukkan balik testimoni yang hadir pada hari itu. Ya. Okey, kita teruskan. Saya harap semua ready, sambil santai, minum Fortico, minum kopi dan sebagainya. Ya, kita teruskan kepada agenda kita hari ini untuk berbicara tentang isu-isu kesihatan dan bagaimana kolesterol kita boleh membantu. Ya. Okey, tuan-tuan. Sehingga ke hari ini, tuan-tuan, sehingga semalam, sehingga hari Merdeka Day semalam, ya, senario COVID Malaysia, apa yang telah dicatatkan. Sehingga kes semalam mencatat 20,897, ya. 98% yang terkena jangkitan COVID adalah dari stage 1 dan stage 2 yang kurang gejala, tak nampak gejala atau gejala ringan, ya. 90%. Maknanya nearly 19,000, sebab tak ada simptom. Suddenly pun kena, ahai babai sana jumpa sini, pun terkena tanpa simptom, ya. Kematian, total death, yesterday 282, total accumulated case up to yesterday 1.7 million cases recorded. Total death sebanyak 16,664, sembuh, recovery ada 1.4 juta, manakala kes di ICU ada 1,005 di ICU. Di ICU means dia perlukan bantuan pernafasan, right? Jadi sekarang tuan-tuan dan puan, hari ini saya pun tak tengok lagi, tadi pun saya buat 5%. Jadi kita mengharapkanlah ini akan berterusan, kata macam menurunkan trend menurun supaya kita bebas bergerak ke sana ke sini dan sebagainya. Ya.
Okey, tuan-tuan, saya juga mengambil seruan kerajaan untuk sentiasa orang kata educate kepada public, sebab di luar sana tuan-tuan ya, mereka tak begitu concern, tak ramai yang concern, melainkan kalau kita jadikan perkara ini program immunity COVID kebangsaan ini sebagai satu benda yang mandatory. Sebab dalam komuniti yang hampir dengan saya sekalipun, ada yang membantah vaksin, ada yang tak mau go for vaksin. Akhirnya mereka terpaksa ditepikan secara tidak langsung, indirectly kita put away jenis orang yang macam ni, sebab kalau mereka mix up dengan kita, might be kita mungkin terkena sebab mereka belum ada apa-apa suntikan vaksin. Ya, sehingga semalam, just for your knowledge, tuan-tuan, yang lengkap satu dos dalam 19.6 juta penduduk, 19.6 million, equivalent kepada 60.1% yang sudah lengkap satu dos, just one dos. Dos yang completed dua dosis adalah 14.9 juta, iaitu 45.6%. Jadi kita perlu lebih kurang dalam 35% lagi to reach this herd immunity, immunity kelompok. Supaya inilah target yang Malaysia nak capai sekarang, supaya everybody consider can say be safe untuk bergerak ke mana-mana dan sebagainya. Jadi agak panjang lagi masa yang perlu ditempuhi oleh kita. Kerajaan sasarkan menjelang akhir tahun semua dah lengkap 80% ni sudah diberikan 2 dos vaksin, right? Okey, dan sekarang apa yang perlu kita lakukan sekarang ni untuk mempertingkatkan self protection kita? Very sure, yang pertama, everybody talking about vaksin, kena ambil vaksin. Because mereka yang anti vaksin, mereka reject vaksin. We hope lah, kalau ada kawan kita, family kita dan sebagainya, educate mereka must to go for vaksin. Perlu, because one day ini akan menjadi satu mandatory or compulsory. Kalau tidak, everything tak boleh. One day dia akan just stay at home, nanti forever lah orang yang tak akan ambil vaksin. Orang yang tak ambil vaksin, stay at home forever. Nak keluar, orang pun akan takut, you tak ambil vaksin. You nak mix dengan saya, cannot. So, stay at home forever. No wonder, must go for vaksin. Yang kedua, must follow SOP. Kena pakai facial mask. In this room, only myself lah. I don't wear the mask. And then juga kita perlu mencari satu alternatif yang kita namakan immunobooster. Jadi pada hari ini tuan-tuan, ada 3 cara yang perlu kita lakukan: vaksinasi, SOP, dan juga immunobooster. Cari satu produk yang boleh memberikan kebangkitan kepada fungsi antibodi badan kita, right? Okey tuan-tuan dan puan, pada hari ini kita bercakap tentang immunity, kita bercakap tentang COVID-19. Inilah gejala yang serius yang sedang berlaku dalam negara kita. Bila kita tingkatkan immunity, bermakna badan kita berkemampuan, is able to fight virus ke, kuman ke, whatever pathogen yang ada dalam community, so that body kita kekal sihat, maintain dan sebagainya, right? Jadi tuan-tuan, kalau kita mengikut kepada keperluan semasa, yes, badan kita perlukan sistem imunisasi yang kuat, sebab sekarang kita dilanda pandemik. Pandemik maknanya dia dalam satu skop yang besar, skop yang besar, kawasan yang luas. Jadi sekarang kita berada dalam keadaan pandemik. Dia boleh merebak di sana, merebak di sini, pergi ke mana-mana saja, skopnya sangat luas. Dan sekarang kita cuba, mana-mana negara sekarang cuba untuk jadikan COVID-19 sebagai satu endemik saja. Bila endemik, maknanya dia terkawal, risiko dia pun rendah, dan kadar dia pun stabil. Itu sebab kita nak go for endemik. Jadi sekarang, during pandemic, apa yang boleh kita lakukan? Only yourself can answer yourself. Sebab body kita need certain level of antibody, so that kita boleh fighting viruses dan sebagainya. Kalau mengikut artikel yang diberikan oleh Kementerian Kesihatan, even mereka yang terkena jangkitan COVID-19 sebagai contoh, mereka akan mengalami penurunan dalam body yang kita namakan penurunan imunoglobulin,
gamma dan juga penurunan imunoglobulin mu. Ya, jadi sekarang tuan-tuan kita perlu pertingkatkan level imuniti badan kita so that kita mampu untuk memberikan potensi ya kepada badan dalam mencegah apa jua serangan penyakit. Ini sangat mustahil. Ya, imuniti, semua cakap imuniti. For what? Sebab kita tak tahu di mana virus itu akan datang, ya, dari mana akan merebak, ya, siapa yang akan terkena kita tak tahu. Ya, so macam kita berjalan dalam gelap lah, kita tak nampak apa-apa. Mungkin ada hantu, mungkin ada binatang buas, mungkin ada macam-macam yang kita tak nampak. No wonder we need immunity ya, sebagai satu benda untuk memastikan body kita kekal protected. Ya. So we no worry lah kalau apa jua yang berlaku, as long as immunity kita bagus, kita mampu untuk fighting whatever viruses ke, kuman ke, germs ke yang ada kat luar sana. Itu yang kita nak capai sebenarnya. Okey, tuan-tuan dan puan, pada hari ini ya, meskipun berulang kali kita berstory tentang vertigo dan sebagainya, tapi percayalah, the more kita story, the more we learn about vertigo or cholesterol. Ya, ini saya boleh nyatakan, ya, vertigo ni umpama ideal immune booster. Ya, sebab sangat simple, sangat ringkas, very cheap. Ya, everybody can consume. Ya, no wonder ini kita akan katakan adalah satu produk yang ideal untuk siapa? Untuk the whole family. I don't care. Whoever in the family, either orang tua, anak-anak, cucu ke, isteri ke, apa kaum ke, apa agama ke dan sebagainya, they can consume kolesterol. Ya. Dan sekarang satu question mark. Saya minum kolesterol. Adakah kolesterol boleh membantu? Good question mark. Adakah kolesterol boleh bantu? Ya. Susu, apa adanya susu? Kita jangan terkejut. Susu yang boleh mengubah kehidupan kita. Ya. Milk that changes your life. Mungkin. Bagaimana? Just consume. Later you can see the proof. Kalau kita consistently consuming produk kolesterol. Trust myself. Saya dalam kolesterol, just to share experience. My experience in this cholesterol products almost 20 over years. Sebab saya bercakap dari hati. I'm not talking because of commercialize sahaja, tidak. Bercakap through my heart. Untuk apa? Untuk pastikan tuan-tuan juga mendapat manfaat daripada kolesterol. Okey, tuan-tuan. Kalau kita lihat, ini, first before kita pergi kepada mana-mana, kita nak tengok. Apa hasil kajian pakar? Apa yang expert say about kolesterol? Saya melihat ini kenyataan yang dibuat oleh Profesor Dr. Sotridge daripada Journal of Tropical Pediatrics. Dia bagi tahu, ini just listen, kolesterol mengandungi bahan pencegah, preventive factor yang ada dalam kolesterol, yang belum dikenali. Belum dikenali apa types of preventive factor dalam itu, tapi dia dapat menyekat, to stop, untuk sebilangan besar penyakit pernafasan, respiratory problems. Khasnya virus selesema, influenza. Dengan kesan yang ketara, proven, kolesterol dapat menentang virus-virus Asian flu yang asalnya daripada haiwan. Ataupun mutasi bahan buangan manusia yang tercetus dengan tiba-tiba dan boleh mendatangkan maut. Immediate, maybe kita akan meninggal. Okey, tuan-tuan, if we relate this segment dengan apa yang sedang berlaku sekarang, COVID-19, ini juga adalah salah satu simptom yang terkait dengan masalah respiratory, mana kita susah untuk bernafas, terpaksa diberikan bantuan oksigen dan sebagainya. Jadi ini kolesterol dapat membantu. Cuma because this research telah dibuat sejak sekian lama, mereka tak boleh pastikan apa jenis penyakit yang akan datang. We also don't know apa penyakit yang akan datang. Only once we reach the time, baru dia akan define the sakit, namely is COVID-19 ke COVID-25 ke, for example. Tapi it's related to masalah pernafasan, respiratory problems. Jadi sekarang kolesterol boleh membantu. Ada juga yang mengatakan virus ini berpunca pada haiwan, kelawar. Jadi ini adalah satu signifikasi yang boleh kita kaitkan. Yes, kolesterol might be help untuk
ada mutasi-mutasi daripada haiwan ke manusia ke ataupun datang daripada haiwan tersebut. Jadi kalau kita tengok begini, kita akan dapat satu kepastian, ya. Even they say, oh, apa yang ada dalam kolesterol just milk, ya. Namun tengok research yang done by scientist, ya. Dia boleh bantu untuk masalah pernafasan. Tuan-tuan, orang yang kena COVID, mungkin tuan-tuan pun banyak tengok video. Saya sama-sama tengok video. Mereka sukar nak bernafas sebab COVID dia akan menghalang paru-paru kita, ya, menyekat peranan paru-paru kita. Malah bila kita bernafas sekalipun tersekat, tertutup, ya. Jadi di sini ini adalah satu signifikan, ya, yang bahawa kolesterol boleh membantu untuk mengatasi masalah pernafasan, ya. Tuan-tuan dan puan, kalau kita melihat dengan lebih lanjut, tuan-tuan, lebih lanjut, ya, ramai yang bertanya kolesterol. What is kolesterol? Ya, kolesterol is cecair peras susu. Ada yang panggil liquid gold, ya, cecair emas. Ya, sebab ini sangat bernilai. Ada yang panggil susu awal, ya. Ada yang panggil susu antibody atau susu imun, ya. Jadi apa jua panggilan yang dibuat oleh orang-orang di luar sana, dia ada satu, orang kata macam satu kebenaran, ya. Ada satu benda yang betul sebenarnya, ya. Sebab warna kuning kekuningan kat sini dia relate to emas, kuning kekuningan. Bila emas is sangat bernilai, valuable, right? Jadi di sini dia cuma dihasilkan dalam masa 24 jam hingga 48 jam pertama saja selepas ibu melahirkan anak. Macam awal kolesterol kita taken daripada bovin, lembu, ya. Dalam masa terdekat saja, 24 jam 48 jam pertama kita ambil kolesterol tadi, ya, untuk tujuan kesihatan manusia, right? Tuan-tuan, kolesterol ni bila kita meminum kolesterol, if we compare dengan produk milky produk yang biasa, bila kita minum kolesterol kita dapati kita senang buang air, ya. Jadi bagi ibu-ibu, tuan-tuan, lepas dia lahirkan anak, mereka akan keluarkan susu yang color kuning kat sini, ya. Jadi ada certain ibu yang mungkin tak begitu understanding tentang kolesterol, mereka akan buang kolesterol. Jangan, please educate kita punya anak ke, ya, kita punya saudara dan sebagainya. That one sangat useful untuk kegunaan badan kita, right? Jadi di dalam kolesterol itu, tuan-tuan, dia mengandungi ada satu unsur ataupun satu sifat yang kita namakan laksatif, ya. Sifat laksatif kat sini dia bertindak sebagai pencerna, enjin pencerna, pelawas. Meaning to say, mereka yang meminum kolesterol for the beginning part, dia akan mengalami kerak buang air besar dan sebagainya. That one is very good because ada unsur pelawas yang kita namakan unsur laksatif di dalam kolesterol. Ini boleh membantu untuk memudahkan pencernaan, kita mudah buang air dan sebagainya. Tuan-tuan, bagi baby yang baru dilahirkan, biasanya dalam tempoh 1 hari hingga 3 hari pertama, dia akan dimonitor oleh doktor dengan sangat intensif. Kenapa? Because doktor worry kalau anak terkena jangkitan demam kuning, ya, ataupun jaundice, ya. Sebab tuan-tuan, dalam badan kita ni, ya, badan kita akan menghasilkan zat tertentu yang kita namakan bilirubin. Bilirubin kat sini sebenarnya dia terbentuk secara normal, ya, secara normal dari proses penguraian sel darah merah. Biasanya sebab unsur bilirubin inilah yang memastikan badan kita tu bila kita buang air, ya, warna najis tu kuning kekuningan akibat adanya bilirubin di dalam badan kita. Namun tak boleh lebih. Yang lebih mendatangkan kemudaratan ataupun mendatangkan masalah kepada badan kita, ya. Jadi sebab macam baby, ya, lepas dia monitor dalam 3 hari, ya, kalau tak ada warna kuning pada badan dan sebagainya, meaning dia adalah sihat dan dia boleh keluar dari hospital, ya. Okey, tuan-tuan. Okey, kemudian tuan-tuan, kalau kita melihat dalam komposisi kolesterol, kenapa kolesterol ini dianggap sebagai makanan yang sangat bernilai? The first food, of our life lah, selepas kita lahir, inilah first food yang kita minum, ya, until from kolesterol akan pergi kepada susu sampai 2 years kita punya umur. Later on baru kita kenal nasi, nestem, apa-apa jua makanan yang diberikan kepada kita, ya.
selepas 2 tahun. Namun dalam first 2 years, normally kita depending much on kolesterol dan susu. Ya. Okey, sebab dalam kolesterol tuan-tuan, dia ada komponen bioaktif. Komponen bioaktif maknanya komponen yang sangat orang kata bernilai, useful untuk membantu kesihatan badan kita secara optimum. Ya. Antara komponen yang aktif adalah immunoglobulins, IgG. Ya. Dalamnya lebih dari 50% dan kolesterol adalah terdiri daripada immunoglobulin, right? Manakala yang kedua adanya faktor pertumbuhan dan yang ketiga adalah faktor nutrisi. Ya, apa jua nutrisi yang badan perlukan memang ada pada susu. Ada kalau tuan-tuan tengok piramid makanan yang disuggest by Kementerian Kesihatan. Ya. Susu berada pada level yang kedua. Maknanya kita perlu ambil dalam kuantiti, tak boleh lebih sangat tapi minimum mesti ada antara 1 hingga 2 kali hidangan per day untuk susu. Ya. Apa jenis susu? Susu yang bermanfaat. Ya. Saya tak against susu-susu yang untuk orang kata macam buat teh tarik ke kopi tarik ke itu tak mengandungi banyak khasiat yang badan kita perlu. Ya. Namun susu-susu seumpama macam kolesterol, kortiko dan sebagainya, ini mengandungi banyak khasiat yang badan kita perlu. Ya. 3 komponen ini, immunoglobulin, faktor pertumbuhan dan nutrisi akan working secara sinergi untuk memastikan badan kita berada pada tahap homeostatis, mana tahap yang sangat balance, sangat seimbang. Right? Okey, tuan-tuan dan puan, di dalam kolesterol, yang mustahaknya dia ada faktor imun. Ini faktor imunisasi. Inilah yang di mana-mana sekalipun sekarang mereka bercakap tentang faktor imunisasi. Sebab kita tak tahu bila akan kena, siapa akan bawa benda itu kepada kita. Bayangkan kalau kita yang bawa balik ke rumah, head of family kita, balik ke rumah dan kita transfer this COVID, for example, kepada satu family dalam rumah kita. Paling penting, the whole family akan suffer, semua akan kena. Jadi itu sebab kita perlu increase kita punya nilai immunity dalam badan kita. Jadi di dalam kolesterol tuan-tuan, di dalam fortiko secara umumnya dia ada faktor imun ataupun immunoglobulin. Ini untuk memperkuatkan, untuk strengthen kita punya body, untuk protect kita punya body daripada apa jua pencerobohan, apa jua orang kita macam infection yang akan dibawa oleh bakteria ke fungus ke ataupun apa jua mikroorganisma. Di dalam faktor imun ataupun IgG tuan-tuan, dia mengandungi banyak faktor-faktor orang kita macam yang penting, yang secara saintifiknya yang kita namakan immunoglobulin, dan adanya dalamnya adalah proline rich polypeptide, adanya oligosaccharida, adanya lactoferrin, adanya cytokines, adanya lysozyme dan juga lactalbumins. Apa tujuan sebenarnya ini? Ini adalah rangkaian antibodi semua ni, rangkaian antibodi yang mempunyai fungsi-fungsi yang berbeza. Namun tujuannya adalah satu, to protect yourself, to strengthen yourself, untuk fighting all the viruses. Itu tujuan dia. Namun kalau kita go secara scientific, one by one, mereka akan ada certain orang kata macam function, untuk bantu badan, untuk itu, untuk ini dan sebagainya. Namun apa yang kita boleh rumuskan kat sini, di dalam faktor imun, Ig yang terdapat dalam kolesterol, dia ada pelbagai rangkaian antibodi yang untuk memastikan ketahanan badan kita berada pada tahap optimum. Bukan kita nak bersifat arogan, saya sudah optimum sistem imuniti, saya tak takut pada COVID. Bukan. Ini untuk pastikan secara langsung bahawa badan kita berada pada tahap yang sepatutnya. Supposedly, kalau badan kita berada pada tahap yang sepatutnya ini, body kita mungkin tidak akan terkena jangkitan COVID ke ataupun apa jua penyakit yang akan datang. Ini yang kita hasratkan supaya badan kita jaga badan kita sendiri. Okey, tuan-tuan dan puan, kalau kita melihat secara lebih lanjut, tuan-tuan, kalau faktor imun kita kuat, maknanya sistem imun kita akan berfungsi dengan
baik. Ya, apa fungsi sistem imun? As I say, dia memperkuat dan melindungi sistem pertahanan badan kita. Ya, macam army lah, army for your body. Ya, kalau ada musuh enemy nak masuk, very sure army akan tembak. Right? Itulah gambaran yang kita boleh katakan tentang faktor imun. Ya, yang kedua untuk lindungi badan kita daripada aktiviti radikal bebas dan penyakit. Ya, kita tak tahu apa penyakit yang akan datang. Sekarang kalau kita check yourself lah, kita tanya diri kita sendiri, adakah kita sakit? Kita tak tahu, ya. Kita just say kita sihat. Tapi kalau kita minta, tolong pergi buat orang kita checking, kita takut. Belum buat kita dah takut. What? Only yourself know yourself. Sebab nanti buat satu sakit itu, dua sakit itu, tiga sakit itu, means kita rasa macam unhappy untuk see the result. Ya. Tapi sebenarnya kalau kita berada pada tahap optimum, ya, kita no worry. Ya. So badan kita akan bebas daripada penyakit. Ya. Okey, yang ketiga untuk mengawal penuaan anti-aging. Ya. Anti-aging means physically kita lambat berlaku, kita process to process. Ya. Contoh begini tuan-tuan. Ya. We can say our age now is 50. Tapi the age is number lah, the number is 50. But looking at yourself, macam sangat muda lah Madam Rebecca, yourself macam umur 40. Orang akan say macam tu. Yeah? Tengok Mr. Yo, even baru 40 years old, tapi tengok macam 20 plus lah. So those people yang committed in this product, you can see dia akan delay on aging process. Ini you can read daripada jurnal, pada research dan sebagainya, dia boleh membantu sebab adanya unsur transforming growth factor, dia boleh membantu anti penuaan juga. Mencegah sakit usus, tuan-tuan, banyak kesakitan atau penyakit berpunca daripada usus. No wonder tuan-tuan, kalau kita meminum produk yang ada kolesterol, cuba baca research ataupun jurnal, dia ada beritahu, kalau kita mengambil kolesterol secara oral, secara minum direct, dia akan membantu memulihkan kecederaan di dalam perut. Mungkin kita yang ada gastric ulcer, kita ada ulcer perut dan sebagainya, dia mampu pulihkan dan boleh mewujudkan satu persekitaran yang sihat di dalam usus kita. Sebab banyak penyakit berpunca daripada usus yang tidak sihat. Kemudian tuan-tuan, faktor imun juga boleh seimbangkan kandungan gula. Ini yang kita nowadays banyak orang yang terkena kencing manis dan sebagainya. Sekarang di Malaysia lebih kurang dalam 4 juta penduduk kita terkena kencing manis. Daripada 33 juta, 4 juta terkena kencing manis. Sebab kita boleh bergantung kepada kolesterol untuk membantu seimbangkan kandungan gula. Jika saya cakap tuan-tuan lebih pandai dari saya, boleh tengok internet, boleh baca jurnal, boleh tengok research dan sebagainya. The research says apa yang saya cakap pada hari ini. Okey, tuan-tuan, kita ke sedikit informasi tentang immunoglobulin. Immunoglobulin ini sebenarnya apa sebenarnya? Immunoglobulin ini sebenarnya adalah sejenis protein yang dihasilkan oleh sel plasma, sel plasma yang ada di dalam badan kita, dan akan bertindak sebagai bertindak defensif untuk melawan kepada apa jua orang kata macam problem yang akan datang ke dalam badan kita. Jadi sel plasma ini dia akan menghasilkan protein yang besar, protein yang banyak. Yang mana protein banyak ini yang kita namakan immunoglobulin. Jadi di sini ada yang sebut antibody. Antibody sebenarnya dalam bahasa lebih saintifik dipanggil gamma globulin. Gamma globulin. Ini adalah satu orang kata daya, atau satu glycoprotein yang dihasilkan oleh sel-sel plasma kita lah, ataupun sel B, limfosit B, dan diaktifkan menjadi sel plasma dan bertindak balas apabila berlaku gangguan kepada sistem imun badan kita. Contohlah macam COVID-19 masuk, ini yang akan protek diri kita. Protein inilah yang akan bertindak balas kepada jangkitan COVID dan sebagainya. Okey, yang mustahilnya tentang immunoglobulin, ianya tidak boleh dimusnahkan. Dia tak akan can be destroyed. Cannot be destroyed by enzim pencernaan. Sebab dalam badan kita ni kita ada lebih enzim pencernaan pada bahagian perut. Kerana apa?
bila dalam kolesterol dia mengandungi glycoprotein, dia akan orang kata rencatkan, dia akan halang daripada dirosakkan orang kata macam khasiat tadi oleh enzim pencernaan. Ya, perlu kita minum kolesterol, ya, minum Fortico khususnya, ya, kita can say almost 100% absorb by your body. Nanti akan ada benda yang macam consider macam sisa ataupun tak berguna. Tidak. Almost 100% berguna untuk badan kita. Di mana kita suggest kepada pengguna minum waktu pagi. Ya, sebab bila minum waktu pagi perut kita dalam keadaan kosong lebih senang, ya, untuk diserap oleh badan kita. Ya. Okey, tuan-tuan dan puan, kita teruskan lagi, ya. Rantaian imunoglobulin, ya. Rantaian antibodi yang ada dalam badan kita, ya. Antaranya adalah IgG, ya, IgA, IgM, IgE dan IgG. Ya. Yang paling dominan, ya, kalau di dalam rantaian imunoglobulin khususnya daripada kolesterol lembu ialah IgG, ya, sebab dia menghasilkan lebih kurang 80%, ya. Orang kata macam kandungan IgG di dalam kolesterol, ya. The rest tu cuma sedikit saja, ya. IgA, ya, IgM, IgD, IgE itu hanya sedikit saja. Namun yang dominan is imunoglobulin gamma yang ada di dalam kolesterol. Dalam kolesterol lembu, tuan-tuan, dia sebenarnya kalau berbanding dengan kolesterol manusia, ya, lembu adalah 4 kali ganda lebih orang kata lebih kuat berbanding dengan kolesterol yang dihasilkan oleh manusia, ya. Sebab kalau kita tengok cerita ataupun kita tengok lembu lah, ya, lepas anak dilahirkan hanya ambil masa dalam 1 jam untuk anak tadi bangun, bangkit, ikut mak dia balik rumah dan sebagainya. Compare to kita manusia, kita ambil masa yang agak panjang, ya. Almost 1 hingga 2 tahun untuk boleh merangkak, ya, boleh berjalan dan sebagainya, ya. Bukan kata kita nak gantikan susu manusia, because apa yang dia hasilkan oleh manusia pada hari ini just limited for the baby only, for that baby only, ya. Bukan untuk human yang lain, ya. Untuk anak dia saja, very limited, ya. Dan kita depending lebih kepada kolesterol lembu sebab ianya sangat sinonim dengan manusia, ya. Ada orang boleh orang kata macam confront dengan dengan kolesterol lembu, semua sekali boleh minum tanpa ada halangan dan sebagainya. Subur pun banyak compare dengan kolesterol yang lain, ya. Okey, tuan-tuan dan puan, di dalam imunoglobulin adanya satu unsur yang kita namakan IgG, imunoglobulin gamma, ya. Inilah yang paling dominan dan paling banyak, ya. Jadi Fortico ini juga mengandungi IgG, ya. Dan inilah IgG, ya, inilah IgG yang boleh merentasi plasenta ibu ke dalam bayi. Maknanya masa kita pregnant, ya, ibu sedang pregnant, kita menyalurkan makanan, zat makanan dan sebagainya through placenta kepada baby yang ada dalam kandungan, ya. Sebab baby akan dapat cukup kita macam tenaga, cukup zat makanan sebab ibu yang transfer, ya, the food through placenta to the baby, ya. Jadi kita dapat, ya. Jadi sekarang imunoglobulin gamma kat sini, ya, dia bertugas sebagai amil untuk musnahkan antigen. Ya, antigen ni adalah satu nama yang besar, ya. Dalam tu dia ada kuman, ada virus, ada patogen, ada macam-macam, ya. Jadi di sini dia akan musnahkan antigen melalui proses fagositosis. Fagositosis ini satu proses perlawanan di antara virus dan juga antibodi badan kita, ya. Okey, tuan-tuan dan puan, dalam kolesterol, ya, adanya faktor pertumbuhan. Secara sepintas selalu kita ada IGF-1 dan 2, ya, faktor pertumbuhan ala insulin, faktor pertumbuhan transformasi, faktor pertumbuhan epithelial, ya, fibroblast, human growth hormone dan juga platelet derived growth factor, ya, PDGF. Dia ini di antara main faktor pertumbuhan yang ada di dalam kolesterol, ya. Kalau kita melihat, saya nak sentuh 2 sahaja yang sangat orang kata sinonim dengan kita pada hari ini sebab kita banyak mengalaminya. Antaranya ialah, ya, okey, sebelum tu tuan-tuan, saya pergi kepada faktor apakah fungsi, the general function of faktor pertumbuhan. Satunya adalah untuk menguatkan tulang dan sendi, ya, mengaktifkan sel-sel badan kita, ya,
menyihatkan kulit dan membaiki tisu selular, mengatur metabolisme protein semasa berpuasa. Okay. Contoh bila berpuasa dekat sini tuan-tuan, kita orang kata kurang bertenaga sebab kita tak mendapat makanan. Okey, masa itulah dia akan mengatur metabolisme protein untuk kita supaya kita sentiasa ada tenaga sampai kita breakfast Dan mengekalkan paras normal gula dalam darah. Ini pun fungsi faktor pertumbuhan. Mengatur kimia otak khususnya contoh kita nak kita macam nak tenang, nak relax, tak mudah emo dan sebagainya, ada pada faktor pertumbuhan Contohnya dalam kolesterol ada unsur yang kita namakan lactalbumins. Ini bantu untuk rilis kita macam bahan kimia yang bagus untuk pastikan otak kita berfungsi dengan baik, boleh tidur dengan lena, tak terganggu dan sebagainya. Dia akan aturkan fungsi kimia otak kita. Menggalakkan pemulihan luka. Mungkin kita terkena luka, jatuh, aksiden dan sebagainya, dia akan mempercepatkan pemulihan luka dan juga anti penuaan. Tuan-tuan percayalah, kajian mengatakan kalau kita mengamalkan meminum kolesterol secara konsisten, kita akan delay aging proses kita selama 10 tahun. Ini yang saya baca, selama 10 tahun. Mana saya kata tadi, tengok orang ataupun umurnya 60 tahun, namun tengok macam ini baru 50, sebab aging proses akan dilambatkan, sebab kita nampak dianya tidak kita macam menampakkan fizikal yang sepatutnya pada umur 60 sebab kita fizikal kita lebih muda Okey tuan-tuan dan puan, kalau kita tengok lagi ini just dua faktor pertumbuhan yang sangat kita macam signifikan kepada kita pada hari ini, iaitu faktor pertumbuhan ala insulin IGF-1 dan 2. Tuan-tuan, IGF ni sebenarnya berperanan untuk menurunkan kandungan gula dalam darah. Those mereka yang ada masalah diabetik, masalah kencing manis, kita sangat recommend menggunakan produk Fortico untuk menurunkan kandungan gula di dalam darah. Juga dia boleh bantu untuk turunkan kadar kolesterol dan membakar lemak yang tidak perlu dalam badan kita. Bertindak selaku anti penuaan serta untuk meningkatkan hormon. Tuan-tuan, perlu kita ingat kat sini tuan-tuan, kita cakap very straight lah. Contoh bila kita getting older, baik wanita, baik lelaki, kita berikan hormon tertentu untuk wanita, hormon tertentu untuk lelaki. Namun kalau tak ada sebarang, orang kata macam usaha untuk meningkatkan hormon, mungkin hormon itu sudah tak boleh diproduce lagi oleh badan kita. Jadi kita lelaki, tapi umur 50 dah tak berfungsi sebagai lelaki. Contoh macam tu. Kita perempuan, tapi bila umur dalam 40 tak boleh berfungsi seperti sebagai perempuan sebab certain hormon yang diperlukan oleh badan kita berlaku penurunan dan tak boleh ditingkatkan. Namun dalam faktor pertumbuhan ala insulin IGF-1 dan 2, dia bantu untuk meningkatkan balik hormon kita. Okey, juga untuk membagi DNA dengan RNA, kita tengok diagram yang disediakan, salur darah kita yang sihat normally dia akan telus, dia akan macam luas, besar untuk memudahkan peredaran darah. Namun kalau akibat orang kita macam lebihan kolesterol dalam badan kita, lemak dan sebagainya, dia boleh menyebabkan saluran darah kita menjadi sempit. Dan inilah yang berlakulah peredaran darah yang tidak baik, tidak lancar dan akhirnya mengundang kepada penyakit-penyakit yang lain. Mungkin kena mini stroke ke, dan sebagainya. Kebas-kebas dan sebagainya akibat daripada saluran darah yang tidak yang tersekat dan tak boleh mengalirkan darah dengan baik. Manakala yang kedua, tuan-tuan dan puan, kita ada faktor pertumbuhan transformasi, transforming growth factor A dan B. Kalau kita tanya, baik orang Melayu ke, orang Cina ke, sakit lutut tak? Ramai sakit lutut. Kalau tidak, tak ada iklan di TV untuk sakit lutut. Sakit sendi tak? Memang ada yang sakit sendi. Susah tak nak lipat. Kita macam sendi-sendi tangan ke kaki. Ramai yang berlaku macam tu. Macam Muslim, mereka perform prayer, mereka kena duduk, bangun dan sebagainya. Normally, bila mereka duduk lama, mereka akan sakit lutut. Mereka tak boleh nak tunduk dalam solat dan sebagainya sebab berlaku kita macam kesakitan pada bahagian tulang dan sendi. Jadi ini produk Fortico memang boleh membantu untuk redakan keradangan, mengurangkan masalah pelebihan asid urik, menguatkan tulang dan sendi, juga membagi
tisu-tisu dan luka-luka yang ada pada badan kita. Ya. Okey, tuan-tuan dan puan, adakah kolesterol selamat? Ini ramai yang bertanya, adakah kolesterol selamat? Ini adalah makanan. Kita jangan fikir yang sangat tinggi. Ini adalah pemakanan saja, makanan. Namun, kenapa God create this food untuk kita? Sebab kita tahu, dia tahu. Bila kita dilahirkan, kita tak akan cari pemakanan lain. Sebaliknya kita akan mencari ibu kita. Apa yang ibu akan supply kepada kita? Hanyalah susu. Ya? Dan dalam susu itu juga mengandungi kolesterol. No wonder, kolesterol ini sebenarnya sangat selamat. It's safe. Ya? It's safe. Dan dia tidak berbahaya. Dia tak akan merosakkan apa-apa pada badan kita. Ya? Merupakan satu gift ataupun anugerah. Natural gift sebagai makanan pertama, the first food untuk kita, satu-satu makanan untuk 24 jam pertama kehidupan. Itulah yang kita ambil kolesterol ni. First day of kita punya life, kita hanya milih kolesterol. No wonder kolesterol adalah selamat. Those ibu-ibu yang muda yang baru menjadi ibu dan sebagainya, take note, kolesterol adalah selamat. Give to your baby. Jangan pergi buang dan sebagainya. Itu adalah liquid gold. Itu yang sangat mustahak. Okey, tuan-tuan dan puan, siapa yang boleh guna? Ini semua orang boleh guna. Kalau kita cakap pasal line produk, certain age saja boleh guna. Mungkin remaja ke atas. Talking about this Vertigo, siapa boleh minum? Semua boleh minum. Sekarang anak kita 1 hingga 2 tahun. Tujuan apa? Untuk tambah antibodi. Kita sebagai orang kata ketua keluarga, keluar sana keluar sini, jumpa sana jumpa sini, balik kita ada anak kecil. Apa jadi pada dia? Mak peluk kita, ayah awak peluk kita. Dia tak tahu, dia tak kenal sakit macam mana, penyakit macam mana, transfer dan sebagainya. Jadi kalau kita berikan kepada anak kecil ini, tujuan apa? Untuk tambah antibodi. Right? Dan elak jangkitan, avoid dia punya kita infection daripada kita atau daripada orang lain kepada diri dia. Cuma sukatan dia adalah kecil saja, sedikit saja untuk 1 hingga 2 tahun. Even after dia lahir, dia terus boleh minum. Just satu sudut camca, satu sudut teh yang kecil tu, untuk kita campurkan ke dalam susu biasa dia. Right? Kemudian 3 hingga 12 tahun. Ini yang ini sudah pandai jalan. Ini untuk perkembangan fizikal dan mental. Kalau kita jumpa anak-anak yang macam ni, dia banyak tanya kita, mak, ini apa? Kenapa macam ni? Kenapa macam tu? Kita jangan marah dia. Sebab otak dia sedang berfungsi. Bagi anak-anak yang cukup, orang kata macam zat, ingredient yang badan dia perlu, dia akan jadi seorang budak yang sangat genius, sangat pintar. Jadi masa inilah kita nak dia pun akan menjadi macam itu. Kalau dia meminum kata macam kolesterol, dia pun akan jadi yang sedemikian. Fizikal dia orang kata akan berkembang. Mental dia akan cerdas, pintar, smart. Umur 13 hingga 20 tahun ini di kalangan remaja sampai awal dewasa. Ini untuk apa? Untuk aktif, kreatif dan juga untuk mature. 21 hingga 40 untuk mengawal tekanan, kita ada pressure, kawal emosi untuk maintain sihat dan sebagainya. Yes, can go for Vertigo. Macam kita sekarang, saya ingat majority of us now in between 41 until 60 years old. Untuk apa? Again, talking tentang antibody. Antibody. Because for that age, kita dah banyak kita macam kekurangan, organ kita tak berfungsi dengan bagus, pengesalan antibodi pun lemah dan sebagainya. Dan kita yang paling serius sekali, kita tak boleh kita tak bercampur dengan orang. Macam ni kita nak kesana kesini bercakap, jumpa buat itu buat ini dan sebagainya, kita perlu self protection kita perlu ditingkatkan. No wonder kita go for antibody for this age. Minum Vertigo untuk tambah jumlah antibody, untuk mengawal penuaan. Jangan umur 40 kita punya tulang pun senang patah, janganlah. Bukan waktu lagi sebenarnya. Dan juga untuk elak osteoporosis. Untuk orang yang matang,
Pak Lim saya gunakan method, dia tak panggil tua, dia panggil method, dos yang umur 61 dan ke atas. Ini untuk apa? Untuk tulang yang sihat, your bone, untuk bagi dia strength, untuk panjang umur, longevity, dan juga elak osteoporosis. Ini. Jadi semua peringkat boleh minum. Ini yang orang kata macam sedikit kelebihan yang ada pada vertigo, semua boleh minum. Kalau cakap yang lain, oh ini just untuk umur sekian-sekian. Tapi vertigo, everybody can consume. Tuan-tuan, no worry, this product mendapat pengiktirafan. Dia ada akreditasi daripada Halal Malaysia, daripada JAKIM. Kita mendapat akreditasi halal. Maknanya, no worry, kalau kita ada friends yang Malay, Muslim, ini adalah halal. Dan juga mendapat akreditasi halal daripada New Zealand Islamic Development Trust. Normally, New Zealand akan provide ini halal Malaysia akan endorse. Once kita dapat halal Malaysia, consider you can conquer the market for the whole world. Sebab halal Malaysia consider the best in the world. Sebab kita sangat, kita macam sangat stringent, stringent untuk dapat halal dari Malaysia. Those company, those product yang obtain halal daripada Malaysia, consider very good product. You can promote anywhere. Ini. In Malaysia context, you can use this accreditation untuk promote the product di Malaysia. Tak ada orang kata macam was-was, tak ada ragu-ragu tentang kebaikan produk animal. Okey, berikutnya tuan-tuan, ini adalah petikan yang saya ambil daripada pandangan ahli sains ataupun doktor mengenai kolesterol. Macam-macam mereka bercakap. Dan tuan-tuan boleh search, boleh tengok di dalam internet ataupun jurnal dan sebagainya untuk support the idea of cholesterol. Because yang kita bercakap pada hari ini adalah berlandaskan kajian demi kajian yang dilakukan oleh profesor ataupun pakar-pakar yang terdahulu. Kita cuma guna sebagai satu penyokong untuk produk. Tuan-tuan, berikutnya tengok. Ini adalah rangkuman yang boleh saya nyatakan kat sini. Kalau orang tanya secara orang kata spontan, vertigo boleh bantu untuk apa? Vertigo untuk apa? Vertigo, we can say, boleh bantu untuk setiap masalah kesihatan. Semua orang akan minum susu. Kalau susu yang bagus, dia akan membantu untuk optimumkan keadaan kesihatan kita. Dan sekarang we can say vertigo consider produk susu yang terbaik yang dihasilkan oleh MyVentros. Tujuan apa? Sebab kita care untuk people, care kita punya customer, care kita punya members. Kita nak pastikan members kita, customer kita mendapat faedah yang terbaik daripada produk yang kita tawarkan. Sesuai untuk apa? Okey, tuan-tuan boleh tengok untuk tambah imun sistem, untuk kontrol gula, legakan arthritis, gawat arthritis, lawan virus, bakteria, dan sebagainya. Banyak kalau kita nak story, tak cukup satu page. Dan testimoni, testimoni yang terhasil daripada penggunaan kolesterol vertigo ni sangat ramai. Yang mana testimoni lah yang telah bercakap kepada publik untuk pastikan ramai di luar sana menggunakan produk vertigo khususnya. Okey, keunggulan vertigo. Tuan-tuan, bagaimana kita nak efektifkan keberkesanan vertigo? Satunya, anda mesti minum pada waktu pagi. Ini untuk the best solution untuk whatever problem yang kita ada, minum pada waktu pagi. Right? Kalau kita focusing untuk turun berat badan, untuk tidur yang lena, kita boleh pilih waktu yang lain yang sesuai. Namun the best time to take untuk general health adalah waktu pagi. Before kita go for roti canai, before we go for roti ke, tabak ke apa ke, take vertigo first. Sebab bila kita minum dalam keadaan perut kita kosong, easily can absorb itu benda, meaning khasiat yang ada dalam vertigo badan akan serap secara sempurna. Tuan-tuan, ada yang kata bagaimana penyerapan sempurna itu boleh berlaku. Tuan-tuan, satu,
Di dalam Fortico, dia mengandungi satu unsur yang kita namakan phospholipids. Tujuannya adalah untuk pastikan penyerapan zat makanan itu berlaku secara optimal. Mana kita serap, kita minum Fortico yang ada fosfolipid di dalamnya itu, kita akan dapat serapan yang sempurna, dapat kita dapat zat yang sempurna. Masa yang sama, fosfolipid juga berperanan untuk membersihkan dalaman. Dia bertindak macam unsur laksati tadilah, untuk bersihkan, mencernakan kita punya usus dan sebagainya, cernakan makanan untuk kita senang pembuangan dan sebagainya. Itu. Dalam Fortico juga tuan-tuan mengandungi imunoglobulin gamma. Untuk faktor imun, lawan kuman, lawan virus, bakteria dan sebagainya. Dan salah satu khasiat yang penting yang kita cari dalam produk Tenmusu is kalsium. Yes, dalam Fortico juga mengandungi kalsium. Bantu untuk apa? Untuk kesihatan tulang dan sendi, dan juga untuk tidur yang lebih lena. Jadi tuan-tuan, kalau kita melihat Fortico ini, saya punya tagline lah, saya boleh katakan dia bertindak untuk 3M, 3M. Satu, untuk mencegah, untuk prevent body kita daripada terkena serangan penyakit, serangan virus dan sebagainya. Yang kedua, untuk merawat, untuk treat kita punya body sebagai satu rawatan secara kendiri. It's not to say ini produk adalah ubat, bukan. Don't say this product ubat, bukan. It's not ubat. Namun inilah pemakanan yang fungsional, yang boleh bantu kita untuk melakukan rawatan. Contoh kepada usus kita yang kena, usus kita mengalami gastric ulcer ke, masalah penghadaman dan sebagainya. Using Fortico can help untuk treat this kind of disease dalam body kita, dan juga untuk healing, untuk memulihkan. M yang ketiga, memulihkan. 3M, memulihkan. Even we don't say ini ubat, tapi bagi mereka yang committed, yang bergantung kepada Fortico, God akan bantu untuk pulihkan kesihatan kita. Bagaimana cara kita nak minum? Bancuh satu sachet Fortico dalam air suam. Air suam, warm water. Warm water ni we can say, kita define warm water ni di bawah 50 darjah Celsius. Kalau dalam gelas kita tu, kita letak 2/3, 2/3 dia punya air, dan kita tu kita bancuhkan satu sachet Fortico, dan kita minum. Jangan biarkan lama, kita terus minum. Ataupun lebih kurang 120 ml air suam lah, macam tu. Itu cara kita minum. Okay, mungkin ada juga yang bertanya, for the people yang just started using the product, dia akan rasa macam sedikit komplikasi. That one is not orang kata macam side effect. There is no side effect after taking the product. Cuma dia lakukan satu reaksi pemulihan, healing crisis yang akan berlaku. Mungkin kita akan rasa macam sikit lemah, letih, mengantuk, mungkin ada demam. Demam is not heavy punya demam, just demam untuk show you punya body sekarang sedang working untuk dengan something. Mungkin ada gatal-gatal, kerak buang air kecil dan air besar dan sebagainya. Itu adalah petunjuk bahawa dia melakukan cleansing pada body kita. Jadi ini antara reaksi pemulihan ataupun healing crisis yang mungkin berlaku pada mereka yang baru menggunakan produk Fortico. Those people yang sudah quite used dengan this product, you tak akan rasa yang macam ini. Even you tak akan rasa macam, kenapa berlaku macam yang first day during my taking this product first day. No, dia tak akan happen again. Bila you punya body sudah berada pada tahap yang optimum, dia tak akan tunjuk lagi show yang lama atau simptom yang lama. Okay, for now, tuan-tuan dan puan, pilihan anda adalah tepat. Saya salute tuan-tuan sebab telah memilih Fortico. Anda adalah tepat memilih Fortico. Kenapa? Sebab ini adalah fortified cholesterol. Ada dalam market sudah lebih dari 20 tahun. Dalam market. So means kalau kita sudah 20 tahun in the market dan produk itu masih ada, meaning what? Proven. Well tested. Ramai pengguna. Kalau 20 tahun tak ada pengguna pun tak ada meaning. 20 tahun sebab ada pengguna. Still got repeat order dan sebagainya.
This one is original product from New Zealand. Kita ambil daripada susu negara lain dari New Zealand. To get products from New Zealand, you mesti ada satu kontrak yang besar dengan New Zealand. Bukan hari ini order besok dapat, no, sorry. Kena order lebih awal baru you akan dapat products. Kalau tak ada satu kontrak yang bagus dengan New Zealand, kita tak akan dapat sauce from New Zealand. Sebab sauce-nya terhad. Tapi dia punya kualitinya memang sangat top. Dan kita bangga sebab Ventros ada kontrak yang sangat hebat dengan New Zealand untuk pastikan supply produk berkesan kepada kita. Dan New Zealand tuan-tuan, dia tak ada masalah penyakit kuku dan mulut, penyakit lembu gila, BSE dan sebagainya, tak ada. Dan kajian dilakukan oleh ramai pakar mengesahkan kolesterol ni ada banyak kebaikan untuk hidup, untuk kehidupan kita. So kita tak perlu worry tentang kolesterol. Nak minum? Yes, minum. Jadi jangan fikirkan kesan sampingan sebab tak akan ada kesan sampingan. Melainkan kalau tuan-tuan ada mix with something else yang mungkin tak sesuai, dia akan berlaku kesan. Itu di luar kontrol kita. Sebenarnya kalau tuan-tuan minum Fortico sebagai contoh, tak akan ada kesan sampingan. Tea telah diuji, dicuba dan terbukti untuk meningkatkan sistem imun. Ratusan ribu pengguna daripada beginning until now. Dah jual berjuta-juta kotak, tuan-tuan. Yang paling best sekali, still ada repeat order. Ini yang mustahil. Sebab repeat order yang menentukan kelangsungan perniagaan. Imunoglobulin dan bahan aktif dalamnya membantu untuk meningkatkan sistem imun badan. Sekarang kerajaan tak mampu nak jaga semua kita, bagi vaksin, tapi kalau kita still still pergi tempat terbuka, still involve kita punya body dalam komuniti yang berisiko jangkitan, kita pun akan terkena balik. Jadi sekarang kita improve kita punya immune system by ourselves lah. Kita certified halal daripada JAKIM dan New Zealand Halal Board, dan proses penghilangan dia diiktiraf oleh International ISO Standards. Ini bukan simply perah dengan tangan, packing kat belakang rumah, tidak. Ini melalui satu proses yang sangat ketat. Sebab sertifikat, tuan-tuan, one day lepas pandemik berakhir, fikir nak buat satu campaign untuk Fortico je. Achieve the target, either leaders ke ataupun mereka yang touch target sales yang bagus ke, dia propose pergi tengok kilang kat New Zealand nanti. Ini surprise. So kita nak pastikan dulu this product boleh working dengan bagus untuk membantu kita yang ada kat sini. Dan tuan-tuan, Fortico menawarkan harga yang mampu milik. Semua orang boleh minum. Kalau sekarang kita tengok 3+1, 3+1 per sachet cuma RM3.30 je per sachet. RM3.30. Produk yang ada kolesterol seumpama ini, yang 15 gram macam ni, di market sana, majoriti harga di antara RM4.50 sehingga RM5 lebih per sachet. Namun kita tawarkan pada RM3.30. Macam mana Ventros mampu buat kita letak di tepi terlebih dahulu. Fikir soal komersial, letak di tepi. Namun kita lebih kepada impian kita, untuk membantu ramai orang yang ada di lapangan sana, yang sepatutnya dapat produk yang bagus dengan harga yang mampu milik. Itu sebab kita tawarkan Fortico dalam harga yang sangat istimewa, 3+1, yang equal to RM3.30 saja per sachet. Tuan-tuan, minggu lepas, sorry lah, sebab ada yang follow FB Live masa itu, suddenly got cabling interruption lah masa itu, so we miss. Bila kita go in dengan second session, ramai yang sudah tak boleh follow. Okey tuan-tuan, saya nak maklum kepada tuan-tuan, ini pesakit, ini pesakit. Mungkin ada yang tak understand lebih dia punya cakap, sebab jelah kita testimoni ni dia tak boleh public speaking bagus macam kita. Saya difahamkan, dia story pada saya. Beliau satu keluarga, 6 orang satu keluarga, suami, isteri dan anak 4 orang, semuanya terkena COVID. Isteri dia frontliner, petugas hospital, nurse di hospital Kuala Lumpur, di hospital UKM Kuala Lumpur,
Jadi istrinya terkena simptom demam dan susah bernafas, ya. Dibuat saya makan swab test positif, yang positif COVID. Beliau minta untuk stay di hospital. Namun hospital saya sorry lah, even though you frontliner, kita pun tak boleh bantu you. Tak ada tempat untuk letak. Ya, tak ada tempat untuk letak. Untuk place nurse tadi di hospital. So terpaksa buat self quarantine kat rumah. Bila balik kat rumah, bawa balik all together this COVID, buang, kasih husband dan 4 orang anak. Okay. Bila saya terdengar begini, ya, dia mendapat peluang untuk mencuba vertigo. Dia cuba vertigo, ya, cuba vertigo. Dalam masa percubaan vertigo tu, ya, dalam masa seminggu dia mencuba vertigo, setiap anak diberikan 2 secet sehari, pagi dan petang. Isteri pun sama, pagi dan petang. Selepas 7 hari, ya, lakukan swab test untuk kali kedua dan semuanya negatif. Ya. Jadi ini tuan-tuan saya hadirkan beliau, ya, untuk story kepada tuan-tuan dan puan. Tuan-tuan boleh dengar, ya. Kisah yang berlaku kepada pesakit COVID, 6 orang. Bayangkan kalau kita satu rumah semua kena COVID, 6 orang. Serba tak kena. Mak fikir anak, ayah fikir anak, ya, ayah fikir isteri, isteri fikir ayah, macam-macam. So sekarang inilah yang kita hadirkan hari ini, ya. Tuan-tuan boleh dengar, ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Ghaffar bin Ismail. Saya ialah bekas pesakit COVID. Isteri saya Enable share PC at the same time. adalah seorang petugas di Hospital Corona. Beliau telah didapati positif. Saya satu keluarga telah diarahkan untuk membuat swab test dan didapati positif semuanya. 4 anak saya dan isteri saya. Saya cemas kerana memikirkan keluarga saya, terutama isteri saya yang mengalami demam perut dan susah bernafas, dan anak-anak juga didapati demam yang teruk. Saya bergantung kepada penendul saya. Saya diperkenalkan dengan vertigo. Saya satu keluarga menggunakan vertigo 2 kali sehari setiap seorang. Saya dapati kesihatan anak-anak saya, isteri saya dan saya semakin baik. Vertigo telah membantu saya sekeluarga untuk meningkatkan daya antibodi badan. Terima kasih. Vertigo. Okey, tuan-tuan dan puan, okey, itulah perkongsian daripada beliau, ya. Selepas menggunakan vertigo, thank God, alhamdulillah, ya, beliau pulih seperti biasa, ya. Sebab dia bimbang sebab anak-anak dengan isteri demam, ya. Isteri pun dah susah bernafas pada masa itu, ya. Jadi ini antara orang kata macam kebaikan yang ada pada vertigo yang telah membantu, ya. Bukan satu orang, 6 orang yang terkena jangkitan COVID, ya. Okey, tuan-tuan, selain daripada itu, ya, ada pelbagai testimoni, ada yang kena gout arthritis, macam Cik Kamil bin Ahmad, ya, pun pulih selepas menggunakan vertigo, ya. Ada yang terkena masalah kencing manis, ya, dah luka-luka pada bahagian kaki, ya, dah tembus pun, dah nampak pelubang bahagian kaki. Lepas menggunakan vertigo, alhamdulillah dah baik seperti biasa, ya. Ada yang terkena masalah hati keras, penyakit hati keras, ya. Penyakit hati keras ni kalau orang Melayu kata dia terkena busung buatan orang, ya, mana perut dia jadi buncit dan sebagainya, ya. Dia nak lakukan pembedahan sangat mahal, ya. Jadi masa tu dia menggunakan vertigo IgG, ya. Jadi dia telah baik, ya. Telah baik dan telah bebas ataupun tak perlu melakukan pembedahan hati, ya. Okey, tuan-tuan dan puan, sebagai rumusannya, ya,
apa yang kita offer pada hari ini adalah penggalak sistem imun ataupun ideal immune booster, ya, yang boleh kita dapati pada hari ini, ya, dengan mudah kita boleh dapati. Ya. Produk ini tak ada, bukan produk yang sangat susah difahami, sangat senang, because at home semua ada susu, ya. Susu pun minum macam tu juga, bancur dalam gelas dan minum. Fortico sama bancur dalam gelas dan minum. Namun apa yang membezakan Fortico dengan susu biasa yang kita minum adalah Fortico menawarkan faktor imunisasi, menambahkan faktor imunisasi kepada badan kita, ya. Jadi jangan worry, produk ini mendapat banyak pengiktirafan, ada halal Malaysia, halal New Zealand, ya, GMP, good manufacturing practice, ya, dan ianya sangat selamat untuk digunakan, ya. Tuan-tuan dan puan, terakhirnya saya ingin beritahu di sini, ya, promosi 3 kotak percuma 1 kotak kita lanjutkan lagi sehingga 30 hari bulan 9, ya, 30 bulan 9. 39 dengan harga RM395 dapat 4 kotak, ya. SWIN 100, 3S, ya, RM50. Mana tuan-tuan sponsor satu orang ataupun member lama membeli satu set, tuan-tuan akan dapat RM50, ya. Dan sekarang dengan 3+1 cuma satu sachet just RM3.30 sahaja. Compare dengan normal produk yang lain, jenama lain yang ada IgG di pasaran, mereka menjual di antara RM4.50 sehingga RM5 lebih, ya. Banyak dalam RM4.80 per sachet, ya. Jadi di sini tuan-tuan, kalau tuan-tuan menaja yang ada tiga box, per sachet tu, ya, per package 3 box plus 1, ya, kalau dapat 3 set, ya, tuan-tuan akan layak untuk dapat mini bonanza, ya. Mini bonanza is akan dapat RM50 cash plus 1 box Fortico, ya. Jadi maknanya tuan-tuan, kalau kita menggunakan produk ini, ya, pada masa yang sama kita boleh jimatkan kos pelajaran kita, sebab kalau kita sponsor 3 orang, ya, yang masuk 100 poin, 1 poin, 1 poin, yang beli 3+1, 3+1, 3+1, anda juga akan dapat, ya, kurang lebih dalam RM390. Macam tu, consider kita pun akan dapat minum secara percuma, ya. Jadi saya dapati daripada bulan ke bulan penerimaan pengguna kita pada Fortico semakin meningkat. Teruskan momentum ini, teruskan momentum. Cuma kita berharap, ya, produk yang baik, yang murah, yang senang bercerita, ya, yang ada halal dan sebagainya, kita exposekan lagi, ya, kepada market-market yang ada di luar sana, sebab mereka perlukan this kind of products untuk bantu diri mereka. Jangan sampai sakit baru mencari, itu dah too late sebenarnya, ya. Better we kena kata macam protect diri kita sebelum kena jangkitan dan sebagainya, ya. Okey, saya ingat itu sahaja, ya, dari saya untuk hari ini. Terima kasih kepada semua, ya. Jadi saya harap tuan-tuan boleh faham Hello, Encik Azhar. Tak ada suara lah, Encik Azhar.
Halo, Encik Azhar, ya cuba Ya, unmute. ya, ya. Saya sudah. Boleh dengar ke? Boleh. Saya tak tahu. I think internet problem betul lah, Mr. Think Yo. so. I'm very sorry ya. Boleh. Kita boleh dengar. Because Ya. saya terpaksa gunakan mobile data saya juga untuk teruskan, ya. Okey, sudah boleh. Jadi, Sudah boleh. Mr. Yo, sudah boleh ya? Okey, saya just untuk re-announce for the promo, beli 3 box Fortico and a free 1 box Fortico, alright? Still continue until end of September, alright? Still continue until end of September. Mini Bonanza you also entitled 3S RM50 also you can entitle, ya. Okey, sambil itu juga saya nak inform kepada semua kat sini sesiapa yang ada ingin berkongsi kebaikan Fortico, ya, kita minta hantarkan kepada kita di sini sama ada secara video atau secara bertulis, ya, kepada kita. Bagus kalau kita support dengan gambar-gambar dan report dan sebagainya untuk kita tengok, ya. Dan company akan berikan token, ya, produk voucher sehingga RM600, ya, lepas kita buat verification, right? Kalau dapat video macam Encik Ghaffar tadi dapat video, saya akan bagikan RM600 produk voucher. Kalau tuan-tuan pengguna yang ada di luar sana, baik leaders ke, baik members ke, baik orang-orang yang di luar sana ingin berkongsi, kalau bentuk gambar, ya, report, ya, kita berikan produk voucher RM300. Ada video plus report, kita akan bagi produk voucher RM600. Ya, kita perlukan nafas baru dalam testimoni untuk pastikan ianya boleh membantu orang lain yang ada dekat luar sana. Ya. Okey, Cik Yo, anything yang lain? Encik Azhar. Ya. Tadi you did mention that the first testimony he diagnosed this COVID then is it after diagnosed only he take Fortico? Ya. Okey. Dia selepas istilahnya terkena jangkitan COVID, and then doktor arahkan semua yang ada di rumah pergi buat swab test. Okey, swab test semua positif, and then kita perkenalkan dengan Fortico. Dia menggunakan Fortico semasa dia sudah positif, semasa sudah positif selama 7 hari, 7 hari. After that, they went for swab test yang kedua, semua negatif. Oh, one day dia kena dulu baru dia ambil Fortico. Oh, dulu tak pernah ambil lah. Dia tak pernah kena Fortico, ya. So one day take 2 sachet. Take 2 sachet. Okay, thank you. Okay, Kak. Okay, thanks. Cik Yo? Ya. Anything else? Anything else? Kalau tak ada apa-apa kita end here. Ya, sudah tak ada apa-apa. Kena tanya ada apa-apa ya? Kawan-kawan ada apa-apa nak tanya. Encik Azhar. Ya. Boleh tanya macam mana mereka boleh get in touch with this Fortico? Okey, macam begini. mana yang Mr. John tak tanya ni, Mr. John Yes. Okey, begini tuan-tuan, sebenarnya saya diberitahu tentang adanya satu keluarga yang mengalami COVID-19, ya. Mereka ini bukan member, ya. Bukan member. Saya diberitahu sebab saya terlibat very close dengan community, ya. Saya ada rukun tetangga. Saya diberitahu ada satu family terkena COVID, ya, dan beliau mengalami orang kata macam situasi yang sukar untuk dapatkan makanan, ya, dan untuk jaga kesihatan, ya. Jadi pada masa itu kami pastikan
this family boleh cukup makanan, I mean ada beras, ada makanan harian kepada beliau. Masa yang sama, on my side, Wentros giving them products Fortico untuk dicuba. During the period of time lah, kita bagi dia cuba. We took the initiative, yeah. Oh, I see. Untuk supply Fortico pada mereka. Yeah. Because he also don't know the Fortico, and because myself, because after Wentros know this problem, I went there, I meet this guy, I give Fortico for them, just try, yeah. Oh, so you are the saver lah for them. It's not several, I just thank you. Sama, okay, sama, bye. Thank you. Okay, kalau tak ada apa-apa, kita end here lah, Mr. Caleb, ya. Ya, okay. Okay, saya lagi sekali ucap terima kasih kepada semua, Mr. Caleb, Puan Jaslyn, Cik Abraham, Sally, Mr. Saw, Mr. John, Kak Pauline, dan lain-lain yang saya tak sebutkan kat sini di atas masa yang diberikan kepada kami, untuk story this Fortico and cholesterol, juga share the good experience untuk yang pesakit COVID. Moga kita jumpa lagi di lain masa. Again, saya harap semua sekali di luar sana akan sihat, maintain kesihatan, jaga diri, dan kita jumpa lagi di lain masa. Terima kasih semua, ya. Terima kasih. Bye. Terima kasih. Okay. Terima kasih, Cik Yo. Okay, bye. Okay, bye-bye. Bye-bye. Terima kasih. Bye-bye. Okay, bye-bye. Bye. Lain kali cakap bahasa Inggeris. Saya campurkan ke sini. Terima kasih, Cik Okay, Azhar. terima kasih. Jumpa lagi, ya. Jumpa lagi, thank you. Okay, bye. Okay, bye.